Assalamualaikum. Hola, sekarang ni untuk I Rock Pod era pilihan selebriti. Dina ada seorang penyanyi yang memang power lah. Boleh tak bagi suara sikit je? Hello. Selamat datang kepada Azlan daripada Azlan The Typewriter. Dina dah lama nak tanya ni. Satu soalan yang memang bermain di fikiranku. Apa dia? Siapakah The Typewriter tu, kan memang typewriter betul? Typewriter betul sebenarnya. Jadi kita kira boleh nak buat mesin basuh tapi berat. Pakai typewriter je. Okay, Azlan and The Typewriter ni kali keberapa yang awak perform untuk Rock the World 10? Kali kebanyak kali kot. Kali kebanyak kali. Kalau ikutkan untuk Azlan The Typewriter ni kali kedua lah. Okay. Dan ini merupakan, orang kata Rock the World 10 ni adalah best of the best. Jadi macam mana, awak tak stres ke nak perform ni dengan band-band lain yang kata the best ni? Itulah dia, macam menunggu raya. Berdebar-debar gitu. Berdebar-debar. Okay. Dan sambil-sambil kita berdebar-debar tu, Dina nak bagi Azlan debar-debar lagi kerana kita nak dengarkan lagu dia. Kelibat si penyair. Ini dia Azlan The Typewriter terus dengan Era. Hai, kami Azlan and The Typewriter. Jangan lupa saksikan kami di Rock the World 10 pada 26 Disember 2010. Bertempat di Stadium Bukit Jalil, di tempat letak kereta A jam 10 pagi. Dan yang penting sekali, jangan lupa dengarkan Era. Kini hanya memainkan muzik hit yang terbaik